September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with text me every time that you pick up the phone. Jauh dia lebih sikit kurang ya. Tapi kita jalan kaki. Kalau penyai kita naik motor. Kami akan pergi ke Changi Airport untuk naik flight. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you. Okay, gang. Go. Tadi naik tangga lebih kurang. Lebih kurang. And I'm up all night. Lepas ni kita nak pergi Jalan Sultan. Sultan apa? Sultan Singapore. Aku cakap nak pergi arah apa ni? Dek Sultan. Nah ni kita berada di Majlis Sultan. I used to be chill. Now I can't catch my breath. When you say my name. Okay, dah ni kita kat Changi Airport tu heran ni. Dalam tokin desa pun dapat tanam pokok. Dah macam hutan. You make me sweat in the coldest of night. Ni, tapi kat Singapore ni hutan ni dah dah berbayar. Dia lebih kurang macam apa dia pergi hutan ni. Okay, kalau korang perasan bawah dia ni kaca. Now I'm up all night. I'm picturing you. Katuk apa semua dah size banyak size sampai ke size 24. Okay lah ni kita nak